Apa khabar boskus? Today we at the Subang Jaya of the SS15s, and in the spirit of uniting the Malaysians, we want to see if the CINA will help the Melayus or not. Come, we find one CINA. Leng Chai. Ni hao. You boleh tolong saya beli tu Toto ah? Toto ah? Ah, boleh. Ah, boleh. Wah, bagus ini CINA. Sudah beli. Wah, you banyak bagus oh. Tapi kenapa you tolong Melayu ah? You CINA mah? Oh, kerana kami semua orang Malaysia mah, tak kisah apa bangsa punya. Kami mesti tolong. Mesti tolong. Saya sebenarnya polis. Dan kamu ditahan kerana membantu seorang Muslim berjudi. Bodoh. Tak tahu apa.